Okay, hai, saya nak share mengenai soalan sifat simetri frontal sebab ramai yang kurang jelas macam mana nak buat. Okay, kita tengoklah satu dua soalan. Okay, soalan yang pertama ni dalam buku kerja awak. Dia bagi awak bulatan berpusat O, dia bagi panjang ST 9, RS 25, apakah panjang PQ? So, awak kena tahu ni pusat bulatan. Okay, ini R sampai T ialah diameter. O, P ialah jejari. O, Q ialah jejari. O, T ialah jejari. Okay, jejari ialah separuh pada diameter. So, P, Q. Apakah P, Q? P, Q ialah perentas. Dan awak tengok O, T. O, T ialah jejari yang membahagi perentas sama panjang. Itu sifat simetri perentas. Kalau ada jejari, ada perentas, jejari itu akan membahagikan perentas tu sama panjang. Okay, kita isi ukuran 9 dengan 25. So, mana satu 25? RS. R sampai S. R sampai S ialah 25. ST ialah 9. So, RT ialah diameter. So, RT sama dengan 25 tambah 9. So, diameter dia ialah 34. So, jejari. Kita ambil salah satu jejari. Saya ambil OP. Macam mana nak dapatkan jejari? Okay, kita kena bahagi dengan 2 sebab jejari 2 kali diameter. So, dapat 17. Lepas tu, saya labelkan kat sini. Okay, ini ialah 17. So, awak tahu sini ialah 9. Jejari ialah 17. OT ni pun jejari juga. Okey, ini ialah 17 juga. So, awak tahu sini 9. Awak nak tahu ukuran ni berapa? So, OS sama dengan 17 tolak 9 dapat 8. Okey, so sini jawapan dia 8. So, awak tahu awak nak cari RQ dan awak tahu ini adalah bentuk segi 3 jejari membahagi sama jejari 8 bahagi sama serenjang. So, ini adalah segi 3 sudut tegak. Awak boleh gunakan teorem Pythagoras. So, sini segi 3 sudut tegak. 17 ialah hypotenuse. So, awak nak cari RS, PS sama dengan PS kuasa 2 sama dengan hypotenuse tolak dengan sisi yang lebih pendek. So, 17 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2 dapat 225. So, awak nak tahu PS sahaja. So, awak ambil punca kuasa 225. Awak akan dapat 15. So, satu sisi ni 15. So, jejari membahagi perentas sama panjang. So, awak nak tahu PQ. Awak kena darab dengan 2. So, 2 darab 15. Jawapan dia 30 cm.